Oke guys, jangan lupa subscribe atau subscribe kalau kurang subscribe. Nanti mesti mak saya senyum. Please. Assalamualaikum. Oke guys, selamat datang ke YouTube channel Fahmi Ashraf TV. Oke, video untuk hari ini lagi best berbanding sebelum ini. Kenapa? Sebab saya bersama dengan adik Aina lagi. Kami akan membaca surah Al-Qiyamah daripada awal hingga akhir. So korang selamat menonton dan selamat belajar. Jom tengok video. Let's go. Okay, one, two, go. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La uqsimu biyaumil qiyamah wa la uqsimu bin nafsil lawwamah. Ayahsabul insanu an lan najma'a 'idhamah. وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وذر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وذر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل teruskan. لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا بيانه
pandai. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Inna alaina. Inna. Mana? Napanya pendek? Panjang. Oke guys, jangan lupa subscribe tau. Sebab kalau korang subscribe, nanti mesti mak saya tersenyum. Please. Inna alaina. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Fa'idha qara'nahu fattabi'u qur'ana. كلا نيلا إذا قرأناه فاتبع قرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وتذرون الآخي وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باصرة سي ووجوه يومئذ باصرة تظن أن يفعل بها فاقرة كلا إذا بلغت كلا وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على
Go. Alaysa dhalik. Terdingin. Ayo boleh. Alaysa dhalik. Alaysa dhalik bi qadirin ala Sadaqallahul Azim. Lagu apa tu? Sadaqallahul Azim. Alright, itu sahaja video kali ini. Sebelum tu korang jangan lupa tengok channel YouTube Ustaz Fahmi Empire. Di situ ada di sebalik tabir belajar Ustaz Fahmi Empire belajar tarannum. Okay? Dan yang paling penting, korang jangan lupa subscribe my channel, like and share. Jumpa lagi di next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Bye.